Assalamualaikum semua. Okey, so hari ni Fahakal masak chicken chop untuk buka puasa sekejap lagi. So senang je, masukkan butter, lepas tu masukkan bawang. Bawang Holland habis, so I guna bawang merah, tak kisahlah. Okey, so you all letak sikit tepung gandum. Okey, kacau-kacau dia agak pekat sikit macam tu. Okey, you all boleh tambah air. Bila dah tambah air, I keluarkan balik and I blend. Lepas tu untuk bagi dia smooth lah. Okey, so you masukkan balik. Okey, didihkan dia sekejap. Okey, dah dia tu angkat. Okey, so hari ni aku gunakan chicken daripada gochujang. Chicken ni halal, so don't worry. Okey, and the best part, chicken ni dah siap perap. Tapi hari ni aku akan gunakan bawang putih sikit dengan sos tiram sikit untuk perap sikit. Lepas tu aku gunakan sebiji telur untuk I lumurkan dia. Okey, nampak tak? Okey, so I lumurkan dia depan belakang untuk bagi semua sama rata. Okey, so bila sama rata tu, you celup dia dengan tepung jagung pula. Okey, kalau you ada tepung lain tak tahulah, tapi I guna tepung jagung. Okey, and then sebentar tu you boleh panaskan minyak. Bila minyak dah panas dah sebati semua ni, you boleh masukkan chicken tadi. Okey, alright, so masukkan dia, alright, dengan jumlah minyak yang agak-agak lah, tak mau banyak sangat. Lepas tu terbalikkan dia bila dah agak garing macam tu. Okey, tak payah lama. You boleh macam 2 minit, lepas tu terbalikkan lagi 2 minit, lepas tu terbalikkan lagi. Okey. So chicken ni sangat senang. So kids mesti suka sebab dia tak bertulang, tak ada apa kan. So tak payah nak asing-asingkan tulang untuk dia orang. Okey. So agak-agak macam tu dah siap, you boleh angkat. Lepas tu dadah, dah siap. Okey, you boleh siram dia dengan sos black pepper yang you buat awal tadi. Okey. Yummy in my tummy. Okay, so dah siap. Sekejap lagi my kids boleh makan. Okay, so untuk yang nak dapatkan chicken ni, nanti I bagi details kat bawah ni. Okay, so bye. Thank you for watching. Assalamualaikum.